bila Aziz skate, Aziz rasa Aziz bebas lah. Bila datang kat Sepang Selangor ni, dia berubah like macam 360. Sebab dulu dekat Melaka, kita orang duduk rumah. Tapi bila Aziz pindah sini, kita orang sewa bilik. Aziz tak tahu apa akan jadi. So selalu Aziz akan tanya ayah Aziz, kita kat sini apa jadi? Kenapa kita kat sini semua? Tapi ayah selalu cakap dengan Aziz lah, kita dekat datang tempat baru ni untuk hidup cara baru. Kesian tengok ayah kerja siang malam, mak buat kuih semua, berniaga pagi-pagi. Kadang-kadang mak berniaga tepi jalan orang halau kan. So Aziz tak sampai hati. Aziz kerja kedai tom yam, Aziz jual kuih tepi jalan, Aziz cari besi, Aziz kerja production, angkat batu, bancu simen. Aziz jumpa macam-macam orang. Orang yang isap dadah lah, orang yang isap gam lah kan. Aziz jumpa. Aziz macam layan je semua orang, tapi Aziz tak ikut. First time Aziz nak main skateboard, time tu ayah Aziz lah yang bawa. So mula Aziz tanya lah, skateboard tu apa? So ayah cakap ikut je lah. Pergi ke Putrajaya, Aziz tengok, oh macam ni ke main tempat main skateboard kan. Tapi kadang-kadang Aziz tanya, eh boleh main ke? Tak bahaya ke? Jatuh tu macam mana? Dia punya luka tu macam mana? Ada rasa risau sikit lah. Tapi bila dah try, okey je. Ada 2-3 sponsor untuk sponsor I, untuk sponsor Aziz. Tapi bagi Aziz, time tu tak guna lah. Sebab Aziz main skateboard ni nak berjaya sebab ayah Aziz. Sebab nak tunjuk dengan dia yang anak kau tak belajar pandai pun, tak boleh nak happykan kau pun. Tapi anak kau boleh buat something besar untuk happykan kau. Tapi tak sempat sebab dia dah meninggal. Ayah Aziz meninggal pagi hari Jumaat. Aziz stop sikit. Aziz macam hilang arah. Tak tahu nak buat apa. Aziz cakap dengan mama, Aziz dah tak nak main skateboard lah, Aziz nak kerja. Aziz buat dalam berapa bulan lah, memang mata pun dah hitam lah semua. Memang tak tidur. Memang Aziz rehat satu jam tu untuk tidur. So Aziz hari-hari kerja 24 jam kerja. Lepas tu mama kata dengan Aziz, ayah mesti bangga sebab kau dah ada sponsor. Kau cari balik yang orang call kau tu, tanya macam mana. Lepas tu Aziz cuba call Nasib kan. Lepas tu dia call, dia cakap dia masih berminat dengan Aziz. Start situ lah Aziz main balik. Aziz ambil satu job kerja, satu job Aziz practice. Sampai satu masa Aziz dah tak perlu kerja, Aziz hanya main skateboard je. Dengan duit yang Aziz dapat ni, dengan usaha yang Aziz buat dengan skateboarding ni, Aziz boleh selesakan mak Aziz. Dengan skateboarding Aziz boleh mencapai cita-cita Aziz. Dua berm ni. Skateboarding ni Aziz cakap macam life. Sebab skateboard setiap kali jatuh, kalau kita nak sesuatu trik, mesti akan banyak kali jatuh, mesti banyak kali sakit. Tapi kalau kita nak dapatkan sesuatu trik tu, kita kena bangun balik. Sama macam hidup. Sebab kalau setiap manusia ada dua pilihan, kau boleh pilih baik atau tak baik. Kau pilihlah baik untuk indahkan jalan hidup kau. Kena teruskan hidup lah, untuk terus hidup. Aziz buat semua benda ni untuk teruskan hidup lah.